Welcome back to channel Arms Ayah. Okay korang, hari ni korang dah nampak kan Ayah pegang dua mic. So maksudnya Ayah akan buat content interview semua talent. Tapi macam biasa, talent yang mana ada je, yang mana kita terserempak, kita tanya. Ayah bukan jadi macam biasa lah, Ayah tak suka nak kacau orang kan. Kalau orang busy, Ayah tak nak kacau. So yeah, kalau korang nak tahu konten apa, let's get started. And masa dia Ayah dah nampak, tadaaa. Ini mak tinggal ke apa ni? Mak mana adik? Aku je. Mak mana? Mama. Mama tinggal pergi beli baju raya? Aduh, nangis pula. Kenapa? Okay, sekarang dek saya nak tanya dek. Kalau ada peluang untuk raya tahun ni kan, kita memang ada peluang tapi kita tahu kita umur panjang ke pendek ke kan. So kalau nyawa panjang, rasa-rasa nak raya dengan family ke dengan crush? Okay, imagine crush tu dia macam, contohlah Am punya effort dekat dia, lepas tu dia notice benda tu. So Am rasa Am akan pilih family ke crush? Siapa? Dua Lipa? Siapa-siapa lah, adakah Ilya? Adakah Intan? And adakah Luna? Atau gadis di luar sana? Luna macam mana dah? Allah, dia buat sedih pula. Jangan Ayah ada presiden dia. Allah kata pula. Family lah. Family lah, family first lah. Family first. Okay, I don't trust crush. Crush kan? Sebab crush ni memang dia berubah hati. True, betul. Darah. Kalau crush ada baru nak suruh dia call crush. Wish selamat hari raya. I tak boleh, I tak trust crush. Dia trust siapa je? Am tak trust siapa ke sekarang ni? Family. Tapi Am cakap kita ni family juga. So yes. Am trust saya. I trust you. Trust lah, serius. Yes. Lah. Banyak mana yang trust saya? A lot. But you at hand Mika E or not? Oh, of course not. Dah. Yes, nah, yes, that's why I want the answer. Excellent. Together or not? Not. Why? Don't lie, lie. Okay, so sekarang kita nak cari next talent. Tadi dia musik-musik Ayah lah. Ayah mana ada apa-apa dengan Mika? Mika tak ada confess apa-apa pun ke Ayah? Saya nak macam nak perasan pula kan. Kalau dia tak ada confess apa-apa pun. So, saya rasa sekarang saya nak tukar wish. Okay, assalamualaikum. Hello. So, kat sini ada Ilya. Apa tu? So, yeah. Saya bagi virus dekat awak ni. Jangan. Dia tengah demam, guys. Demam raya ni. Ke demam rindu? tak. Apa soalannya? Okay, ni soalan betul-betul eh. Okay, kalau ada peluang nak beraya kan, untuk raya pertama tu, Ilya pilih raya dengan crush ke dengan ex? Siapa crush aku? Mana ada crush aku? Ada ke crush ex? Ex. Wow, walaupun ex tu dah ada orang lain. Kalau ada orang lain, kalau ada orang lain susah. Kalau dia ada orang lain. Macam ni maksudnya, dia tak adalah girlfriend tapi dia ada kawan rapat yang lain. So Ilya, still nak ke tak? Sanggup? Sakit hati? Dia kata beraya je, bukannya nak. Bak kata orang kan, orang lama ke orang baru? Dia still kena pilih macam tu. Kalau orang lama, orang baru. Tapi ni crush dengan ex. Lain. Memang lain. Memang beraya je. Tapi kalau dia bawa perempuan lain, ui, sakit hati. Ui. Apa benda soalan ni? Bolehlah. Maksudnya sanggup. Okey je. Sebab dah tak ada perasaan pun kat dia. Macam tu. Sebab crush, saya fikir. Crush dia tak ada crush lah. Ada crush ke? So, Aizah, kalau ex, okey, call dia sekarang. Wish selamat hari raya. Saya minta maaf daripada hujan rambut sampai hujan kaki. Cepat sekarang. Call X. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Saya minta maaf kalau selama ni saya ada buat salah dengan awak. Ya. Yeah. Selama ni Ilya kena kaya. Ni kita kena nekan dia pula. Hello? Ilya speaker.
Selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin. Saya minta maaf kalau saya ada buat salah. Saya minta maaf kalau saya ada buat salah. Kenapa? Salah apa you buat? What? Maksudnya banyak lah salah Ilya ni. Kosong-kosong. Lari eh? Saya tak ada buat salah lah. Awak je banyak buat salah dengan saya. Awak minta maaf. Bye. Tidur ke tadi? Okay, bye. Okay. Dia punya SR mana sahaja. So, macam susah sikit, ya. Ya, satu team, ya. Malas. Okay, dah next. Bye. Okay, kita jumpa Yin Raino. Yes, tengok outfit dia tu dia. Ya Allah. Sentiasa cantik, ya. Patutlah. Sama, ya. Patutlah Rico suka. Oh, yeah. So, sekarang saya ada soalan untuk awak. Soalan apa ni tu? Okey. Kalau diberi peluang. Tak nak peluang. Alah. Untuk beraya. Okey, huh? Beraya dengan family tu memang wajib lah kan? Wajib perlu guna. Yes. So, ayah nak Yin pilih antara crush dengan ex. Yin sanggup beraya dengan yang mana satu? Dengan ini kawan-kawan. Okey, baik. Kawan-kawan. Tak nak. Oh, ayah tak nak raya dengan Yin lah. Kita bukan kawan. Tapi kita apa? Family. Okay, cabung. Crush kot. Crush lah? Hmm. Sanggup orang baru lah. Sebab orang lama dah tak ada. Kan? Hmm. Tu kalau ayah pun jadi Yin, ayah akan pilih crush. Mm-mm. So, boleh tak Yin call Yin punya crush? Sekarang? Yes. Oh, saya cepat. Rasa crush dah, saya tadi tengah mandi. Kejap. Ya, dia tahu crush dia buat apa pula. Eh, nak crush cakap apa? Cakap dia selamat hari raya. Yin minta maaf kalau Yin ada salah. Selama ni Yin banyakkan buat salah sekali. Tuh. Nak calling. Dia baru mandi. Baru mandi? Ya. Aduh. Mana ni? Calling. Kantoi no. Sorak. Kantoi. Tu Rico-nya. Rico ke? Lain. Zezer. Boleh semua. Imagine live lebat. Mana dia? Sewa. Cuma mandi. Cepat dulu. Apa lagi? Tengok S. Tak nak. Sorry korang. Sorry ayah. Dia tak angkat. Ayah dia. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Okay, ayah nak tanya ayah. Kalau diberi peluang tahun ni nak beraya selain daripada family, kan? Dah tertentulah siapa lagi kau bukan Ellie. Sabar lah. Belum lagi. Oh, belum lagi soalan. Excited. Excited sangat. Sanggup nak beraya dengan X tu kita buang jauh-jauh. Of course, eh. Crash. Really? Ha. Tadi ayah sanggup Ilya. Dia sanggup X. So, ayah nak tanya orang lain. Sanggup crush ke ataupun X? Ayah sanggup crush. Sebab X tu kan masa lalu kita. Buat apa kita nak dengan masa lalu kita? Dia dah... Kita dah apa? Dia dah ludah kita. Takkan kita nak jilat balik. Not le sangat-sangat. So, sekarang ni. Ayah nak Ayah call Ayah punya crush. Pula dah. Lepas tu, cakap kat dia. Selamat Hari Raya. Saya minta maaf banyak-banyak. Saya banyak buat salah dengan awak. Okey. Kita call sekarang. Nada sikit-sikit. Pula dah ada nada dia. Nada penting. Kena ada dengungan ke? Ya, dengung. Dua rakat. Faham? Assalamualaikum, Meli. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya. Maaf saya dan batin. Pula. Sama Hari Raya juga. Kenapa ni tiba-tiba sebelum raya lagi, Syed? Yalah, orang nak minta maaf lah dengan dia kalau dia orang buat salah. Ni dah ke berapa, dah ke berapa kali ratus orang minta maaf kat dia. Dia maafkan orang tak? Ya, maaf. Tapi masa saya dah banyak kali, Syed. Dah kali ke berjuta ni. Pula. Yalah. Okeylah, dia nak cakap. Jumpa sekejap lagi. Okey, kok. Jumpa lagi apa sih? Oh. Nah, okay. Bye. Okay, bye. Bye. Assalamualaikum. Salam.
bunga-bunganya panggil dia dengan orang. Oh, oh. Pula dah. Ayah kat sini macam, ya Allah, berbunga-bunganya. Dia orang. Semua ke? Awal lagi. Baby. Awal lagi. Oh, lama-lama nanti panggil lah. InsyaAllah, lepas raya. InsyaAllah, doa-doa lah. Lepas raya, baik. Baby, don't shoot, baby. Yes. Serius. Serius. Okay, dah. Thank you so much. Love. Selamat Hari Raya, ayah. So, sekarang kita nak cari... No, no! Okay. So sekarang kita nak pergi satu. Oh my god. Kita ke mana? Aduh. Kita nak pergi satu sebab kita nak interview someone ni. Interview nana. Tapi sekarang. Nana. Kita terjumpa ni lah bulan. Yo. Yeah. I nak tanya something. Yes. Cepat. Yeah. Pegang mic. Okay, yo, kalau diberikan kesempatan untuk beraya, you pilih crush ke ataupun family? Crush ke as? Must be crush lah. Really? Past we already move on and then we have to move forward for our crush. You know crush, a pizza crush. Ah. Tak payah lah. Bila tak boleh ajar you? Ya, tak nak ajar kita. Ha? Tak nak ajar kita. Tak nak ajar kita. Ajar piano. Tak, piano. Ajar piano. Nak ambil piano. Lepas ni, beli piano besar-besar sikit. Ambil piano lah. Ya, apa barang gitar tu? Dia tak tahu. Piano lah, piano lah. Eh, you tak jawab soalan lah. You jangan cari jantan main gitar. Tak nak gurau. I won't be going to my at Safra. Bruh. Hey. Call and I tak ada nombor dia. Cepatlah. I tak ada nombor dia. Ada, cepatlah. Ada lah. Apa nak sibuk pula? Cepat. Tak nak. Nikah. Okay, I nak tanya Luna. Kalau diberi peluang beraya selain daripada family, Luna akan pilih crush ke ataupun ex? Sakitnya tu di sini, di dalam hatiku. Jenis kamera, di dalam hatiku. Saya pun malu sebenarnya. Dengan ex malu. Ya, sebab kita bekas kita duda yang takkan nak cinta balik. Zas. Kalau dengan crush, saya malu sebab kalau saya beraya rumah dia, family dia dah kenal saya. Kalau anda kata kita orang ni tak ada jodoh, mungkin persoalan yang keluar daripada mulut family dia, Nuna mana? Macam tu. Senang saya kawan-kawan kot. Tak ada kot. Tak boleh. Orang dia. Kalau macam tu crush tapi dianggap friend. Okey. Boleh kau crush sekarang? Aduh, tak ada. Alasan. Okey, ayah dah. Ada nombor dia dalam handphone. Oh, ada. Ayah kenal tak? Ayah tak kenal. Serius tak? Okay, dah tak nombor dia. Jumpa ke tak live? Jumpa ke tak? Sabar, Fat. Tante ada telefon sini. Calling ni. Calling ni. Siapa? Tak kira apa. Dia apa? Bermaksudnya, saya bermaksud kerana saya reject saya. Tiba. Kau cakap boleh cek, serius lah. Don't cry, bebe. Don't cry, cek jam, bye. Cek jam, sama lagi, sama lagi. Saya takut luka nanti, kak. Okay lah, dimaafkan lah. So, sampai dengan crush lah. Yeah. Okay, next, Cuman. Yes, duit raya. Bukan. Okay, saya nak tanya dekat Cuman. Kalau diberi peluang beraya selain daripada family, Cuman sanggup beraya dengan crush ataupun ex? Deh. Mestilah crush. Oh. Tapi saya tak ada crush pun. Saya cuma ada orang yang saya... Orang kata apa, rasa selesa lah bila berkawan dengan dia. Dia bukan crush saya pun. Tapi saya selesa bila dia dengan saya. Macam tu lah. Okay. So, ayah nak Cuman call dia? Call dia? Phone kat dalam. Tak apa, tak kisah pembek sekarang. Pembek. Okay. Tapi saya tak save nombor dia, ajak saya cari je tak dalam group. Serius lah tak save. Crush kot. Bukan crush. Macam saya selesa dengan dia. Dah jumpa belum? Dah. Saya tutup lah. Tutup nombor dia. Tutup nombor dia.
Sekejap sabar sat. Aduh. Kau tu nak cakap apa? Cakap ada selamat hari raya. Cuma minta maaf cuma ada salah selama ni. Hello. You? Buat apa? Free ya? Tak kipas. Tuai kacau ke? Orang kacau ke? Asalah orang. Iba. Kau aku sudah lah. Nama dia panggil apa, baby? Tahu kan. Azam? Panggil nama ya. Ha. Jaya je. Jaya je. Nina? Cuman nak cakap selamat hari raya. Maaf Zahir, berarti sorry lah kalau macam before this cuman ada salah silap ke, macam ada buat Nuna terasa hati ke apa ke. Macam sorry ya. Sama ada disengajakan ataupun tak disengajakan, sorry tau. Okay. Lepas tu macam nak cakap Nina raya elok-elok. Jangan main macun. Jangan kalau makan rendang tu elok-elok takut tumpah. Pagi raya tu okay. Pagi raya tu jangan lupa send gambar kalau macam ada selfie ke atau gambar ke. So kalau macam Nuna send gambar dekat lelaki lain, cuman doakan pagi raya tu kalau Nuna makan lemang dengan rendang, rendang tu habis tumpah dekat baju raya Nuna. Okay. Okay. Tu je. Bye. Assalamualaikum. Salam. Jauhnya. Jelisnya. Mika tak jumpa macam ni. Mika tak lari lagi. Tepatnya okay. So itu saja daripada dia. Itu saja. So kiranya sekarang dapat Nuna lah. Macam selesa lah, tak ada rapat mana. Tapi so, macam kami kan baru lagi. Macam sebelum-sebelum ni kami mana pernah tegur kalau ayah perasan. Tak pernah bertegur pun. Macam rapat. Macam tu je lah. Sekarang dah selesa betul lah. Tak ada selesa betul. Kau macam boleh lah berkawan dengan dia. Rasa macam selesa lah. Nak cerita apa senang. Macam best lah. Okay guys, itu saja konten raya untuk hari ni. So best tak? Best kan? Kita tahu dia nak beraya dengan siapa. Orang lama atau orang baru? So korang jangan lupa like, subscribe and share. Bye.